With a week to go before the Balakong by-election, Pakatan Harapan candidate Wong Siew Khee and several leaders visited places in Sungai Chua on Sunday. They reminded the voters to come out to cast their votes on September 8. Later, Deputy Defence Minister Liew Chin Tong told reporters that Malaysia needs a good opposition front that can propose competitive policies and not one that stokes racial sentiments. He said Barisan Nasional and MCA had not received the people's message in May 9th general election for a new Malaysia. Sejak pilihan raya ke-14, dah hampir 4 bulan, Barisan Nasional belum lagi terima message rakyat. Message rakyat satu ialah tolak Najib. Tetapi MCA ataupun Barisan Nasional belum lagi menolak Najib. Najib masih apa ni, juru cakap yang paling penting untuk Barisan Nasional. Setiap isu Najib ada pandangan. Tapi kenapa rakyat tolak Barisan Nasional? Kerana Najib. Itu salah sebab yang paling penting. Kedua ialah MCA dan UMNO, dia tak boleh dalam keadaan di mana UMNO main sentimen Melayu, MCA main sentimen Cina. Ini bukan message rakyat nak sampai pada pilihan raya yang lalu. Message rakyat ialah Malaysia baru. Malaysia baru di mana kita semua anak Malaysia. He added that it would be healthy for the country if MCA could combine with the moderate members in UMNO to send a message of moderation and come up with competitive policies. The Balakong by-election will see a straight fight between Wong Siew Khee and Tan Chi Tiong from MCA.